Salam sejahtera, nama saya Jeshurun, anak lelaki Nagentharan. Saya berumur 17 tahun dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Desa Skudai. Saya merupakan seorang pengawas dan ahli SLB, Student Leadership Board. Saya berdedikasi dan komited terhadap tanggungjawab saya di sekolah dan di mana-mana sahaja. Saya amat meminati membaca kerana melalui pembaca saya dapat meningkatkan kemahiran bahasa, kosa-kosa kata, tata bahasa dan juga kemahiran saya dalam mengolah ayat dalam esei. Melalui pembacaan, saya dapat menimba pelbagai ilmu yang saya tidak pernah mengetahui sebelum ini. Saya juga menunjukkan minat yang sangat mendalam terhadap kesusasteraan dan ini menjadi dorongan saya untuk membaca. Baru-baru ini saya telah menguasai seni untuk menulis pantun dalam bahasa Inggeris. Bagi saya, penulisan ini merupakan satu bentuk seni yang amat berkuasa dan mampu memberi impak kepada masyarakat. Sebagai seorang introvert dan pendiam, saya kurang meluahkan buah fikiran saya secara terbuka, tetapi itu tidak menjadi halangan saya untuk berkomunikasi di halayak orang ramai dan menonjolkan bakat saya. Saya boleh dikatakan seperti bab kata peribahasa, air yang tenang jangan disangka tiada buaya. Ini merupakan buku yang telah saya baca dan kaji, iaitu Percy Jackson and the Lightning Thief. Buku ini terdapat 5 judul dalam buku ini dan 5 series. Ini Percy Jackson merupakan satu siri buku dan terdapat 5 judul dalam buku ini seperti yang ditunjukkan di belakang buku ini. Buku ini dikarang oleh Rick Riordan. Seperti yang ditunjukkan, beliau amat dikenali kerana menulis siri buku ini. Buku pertama siri ini iaitu Percy Jackson and the Lightning Thief diterbitkan pada mulanya tahun 2005. Buku ini berjenis fiksyen dan fantasi yang berasaskan mitologi Yunani. Buku ini amat menarik perhatian saya dan saya percaya buku ini akan menarik perhatian bagi mereka yang enggan membaca. Buku ini adalah menunjukkan watak-watak yang sangat berbeza dan itu menjadi faktor yang menjadi perhatian untuk menarik perhatian pembaca. Watak-watak dalam buku ini sangat berkuasa ajaib dan penuh dengan misteri. Sebagai contohnya, Percy merupakan satu watak utama yang berkuasa ajaib dan berpenuh bermisteri. Percy merupakan seorang budak yang berumur 12 tahun. Dia menulis satu kebenaran tentang identiti diri sebenarnya. Semua hidupnya, Percy menghadapi pelbagai masalah dan rintangan dalam hidupnya. Dia diendahkan oleh ayah tirinya. Ibunya pula bersusah payah dan berkorban pelbagai perkara dalam hidupnya untuk membesarkan Percy dalam suasana yang sempurna. Percy juga mempunyai masalah dyslexia dan ADHD. Jadi dia tidak boleh membaca dengan betul dan pencapaian grade-nya dalam akademik juga agak teruk. Percy menghadapi masalah ajaib yang sering ditimbul olehnya. Dia dibuang sekolah kerana itu. Seringkali dia menghadapi pelbagai masalah ajaib yang ditimbul olehnya. Dan ini menjadi faktornya kerana dia diendahkan oleh rakan-rakan di sekolahnya. Tetapi dia mempunyai seorang rakan yang bernama Grover. Pada suatu hari, Percy mendapat tahu bahawa dia merupakan seorang separuh manusia dan separuh Tuhan. Ayah kandung Percy semestinya seorang Tuhan Yunani atau Tuhan mitos Yunani tidak diketahui. Percy bersama rakannya Grover pula pergi ke Camp Half-Blood. Ibunya membawanya ke Camp Half-Blood dan di sana Percy berjumpa dengan pelbagai budak yang sepertinya. Percy mula mencari maklumat tentang identiti dirinya dan dia mendapat tahu bahawa dia merupakan seorang anak kepada Tuhan Laut. Namanya Poseidon. Poseidon merupakan anak kandung Percy. Maka bermulalah pengembaraan Percy untuk mengembalikan lightning bolt atau bolt kilat Zeus. Seperti judul buku ini, Percy Jackson and the Lightning Thief. Zeus telah menuduh Percy yang mencuri lightning boltnya atau bolt kilatnya. Maka ini adalah peluang Percy untuk membuktikan dirinya bahawa dia tidak bersalah dan Percy juga menggunakan peluang ini untuk menjumpa dengan ayah kandungnya dan memiliki haknya sebagai anak kepada Poseidon yang telah lama berpisah. This book really engrosses and captivates every reader because it carries a heap of moral values in our lives. What I've learned from this book is that you need to be responsible and brave when facing challenges in your life. Just as Percy, the main character in this book, he faced many challenges, he fought monsters, he went into battles
but he never quit, and he was brave. Even though he was put aside for his capabilities, but he didn't use that as a weakness. Sometimes our weakness can turn into our strengths. And I also learned that you should care for one another. Just as Percy, he cared for his friend Grover, and Grover was his longtime protector. Grover was always by Percy's side whenever he needed him. Grover was Percy's best friend. And so Percy and Grover were two great companions who cared for each other. That is one of the main friendship, is one of the themes which is portrayed through this book. You should never be too quick to judge a person based on what you see on the outside, because you never know what the person is capable of doing. Just as Percy, I judged Percy while reading the few chapters of the books, not knowing what he has to unfold within himself. And so, the motivation behind this book is to find your destiny. Love yourself for who you are, and do not let the influence of others impact your decisions. The weaknesses you see outside does not define your inner potential. Just as my shirt here says, define yourself. And that is the main motivation behind this book, which is to define yourself. Some friends can turn out as enemies. That is what I've learned in this book. Just as Percy's friend turned out to be the one who stole Zeus' lightning bolt, and he was the cause of everything. Not everyone has the best intentions, and not everyone wants to do good to us. So we need to be wise in choosing our friends and knowing who our allies are. To understand the present in our life, we need to first understand and revisit the past. Things that happen in our present lives are mostly made out of what happened in the past. I believe in the principle that we reap what we sow. And so what happened in the past impacts the future. And we need to revisit the past to find ourselves, to know who we really are, so that we can move forward in life, which is very much portrayed by this character Percy. He didn't run from his past. Instead, he chose to find who he was, and it led him into being who he was and who he is right now in the end of the book. Thus, I highly rate this book, and it's a very good read for teenagers, especially in this modern society that we live in. I think this book encourages every teenager so that they will find who they are and know what they are worth of. Thank you.